우리 assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Perancangan komprehensif diperlukan untuk menjadikan pelabuhan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Tanjung Paku yang kini hampir 94% siap sebagai ikon utama industri perikanan di rantau ini. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing berkata antara langkah awal yang dicadangkan ialah menghapuskan jeti-jeti persendirian dan swasta sepanjang Sungai Sarawak sebaik saja pelabuhan tersebut beroperasi pada tahun depan. Ini bagi meningkatkan kecekapan pengendalian pendaratan ikan di pelabuhan itu sekaligus mengelak kompleks berkenaan menjadi gajah putih. And when this is done, we will close the barrage so that fishing boat will not go up to Kuching and sell the saya nak somewhere else. semua want all of them to be sold here and we will process this. saya nak media selepas melawat fasa pertama pelabuhan tersebut yang dijangka akan beroperasi tahun depan. Dalam pada itu, pengurusi LKIM, Datuk Sri Dr. Imo Hizam Ibrahim berkata jika beroperasi kelak, pelabuhan tersebut akan memanfaatkan 1,772 nelayan dan 224 vessel di Kuching. Di peringkat LKIM, kita nak memastikan bahawa kaki tangan LKIM seramai 20 orang ini akan bekerjasama dengan pihak uh, yang membina kompleks ini supaya uh, sebuah konsortium dapat diwujudkan bagi memastikan bahawa ia kompleks dengan adanya kompleks ini segala bentuk industri perikanan akan dipertingkatkan dengan keluasan 17 hektar pelabuhan bernilai 247.8 juta ringgit itu merupakan terbesar dan termoden di rantau Asia Tenggara Pelabuhan yang dilengkapi dengan kemudahan moden itu turut mencapai piawaian ekspor ke negara Eropah sekaligus menjadikannya sebagai pelabuhan pertama di Malaysia yang mencapai standard berkenaan. Ujian psikometrik akan dijalankan ke atas pegawai serta kaki tangan kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom bagi memastikan tahap integriti mereka dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab. Presiden Institut Integriti Malaysia, Dr. Anis Yusal Yusof berkata ujian psikometrik itu penting kerana tanpa integriti, negara akan terdedah dengan ancaman. Jadi masalah kalau mereka yang ada di front line itu yang membocorkan bukan setakat hanya maklumat. Lebih penting lagi kalau dia biar orang masuk ke dalam negara kita. Jadi kami juga ada mencadangkan supaya diadakan psikometrik test kepada penjabat-penjabat di high risk ni orang yang pegang jawatan yang yang risiko tinggi ini perlu diadakan psychometric test supaya letak orang yang berintegriti sahaja di sini. Katanya ujian itu kini sedang diusahakan dengan PHS com Dr Anis memberitahu media selepas dialog meja bulat EIC bersama agensi penguatkuasaan Sarawak dan Sabah yang dirasmikan oleh pengurusi Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan EIC di Kuching. Sementara itu EIC akan mengemukakan satu rang undang-undang pindaan Akta Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan 2009 Akta 700 pada persidangan Parlimen bulan ini. Pengurusinya Datuk Yaakob Haji Mat Sam berkata pindaan yang melibatkan peruntukan tambahan itu akan mewajibkan pihak berkuasa tata tertib memberitahu EIC mengenai tindakan tata tertib yang telah dilaksanakan, hukuman ke atas lanjutan daripada laporan dan dapatan sesatan salah laku stesor yang telah dikemukakan oleh EIC. Jelasnya pindaan ini bagi memantapkan lagi keberkesanan peranan dan fungsi Suruhanjaya itu dan undang-undang berkenaan telah selesai digubal dan telah dirujuk kepada Jabatan Peguam Negara. Tambahnya pindaan ini dijangka akan dikuatkuasa tahun depan menyentuh mengenai tindakan hukuman yang terlalu ringan oleh pihak berkuasa tata tertib agensi yang sangat ketara perbezaannya dengan apa yang diperakukan oleh EIC. Pengurusi itu berkata surat mengenainya telah dikemukakan kepada Ketua Setiausaha Negara. Jelasnya hukuman yang terlalu ringan dilihat tidak mampu membentuk disiplin dan pengajaran ke atas pelaku dan kaki tangan lain. Dalam pada itu, Datuk Yaakob Haji Mat Sam berkata, polis di Raja Malaysia PDRM membentuk hampir 70% daripada jumlah keseluruhan aduan yang diterima Seruhan Jaya Integriti Agensi Penguatkuasaan EIC berkaitan tingkah laku. Katanya antara aduan yang diterima ialah mengenai tindakan tidak aktif pihak polis setelah menerima laporan seperti hanya memulakan siasatan setelah enam bulan laporan dibuat tempoh siasatan yang terlalu lama dalam menyelesaikan sesuatu kes sehingga ada yang mengganggu bahan bukti juga antara laporan yang diterima daripada orang awam selain itu turut dilaporkan ialah kegagalan pihak polis memaklumkan kepada pelapor mengenai perkembangan siasatan kes dan kita juga banyak mendapat apa nama aduan daripada orang ramai setelah mereka membuat laporan penyiasatan berlaku tapi mereka tak dimaklumkan apa hasil siasatan They're waiting and wait For the result of their complaint, they want to know the development, the progress of the investigation that has taken place, but they has been left in dark, left without knowing exactly of what transpired, the progress investigation. Sejak ditubuhkan pada April 2011 sehingga September tahun ini, EIC menerima sebanyak 1,657 aduan mengenai salah laku agensi penguasaan dan 1,138 adalah berkaitan dengan salah laku anggota dan pegawai PDRM. Hari ketiga sukan orang pekat Malaysia Sokma ke-19 dalam acara olahraga Sarawak hanya memungut dua pingat iaitu perak dan gangsa. Pingat perak dipungut melalui keri kepani dalam 200 meter wanita sementara pingat emas dimenangi Edli Terengganu, Nora Faizah Abdullah dan pingat perak milik Doviki Sepiji. So pingat gangsa pula disumbangkan oleh Billy Dingla dalam acara lontar peluru lelaki dan pingat emas dan perak diperolehi atlet Sabah Jason Noel dan Muhammad Haziq Muhammad Azhar. Kedua-dua pungutan pingat pasukan tuan rumah tersebut menambah koleksi pungutan menjadikannya tiga emas, tiga perak dan lima gangsa keseluruhan. Bagi cara olahraga sop maka 19 kali ini Sarawak berada di kedudukan ketiga selepas Sabah merupakan juara keseluruhan dengan 8 emas, 9 perak ...dan lima gangsa diikuti pasukan wilayah persekutuan... ...dengan tujuh pingat emas, dua perak. Dalam pada itu, jurulatih Hiong Choi, Matthew Chin memberitahu... ...walaupun pasukan Sarawak berada pada tempat ketiga... ...untuk acara olahraga, namun jelasnya ada peningkatan... ...dalam kutipan pingat pada sokma ke-19. Hiong berkata berdasarkan prestasi sokma kali ini... ...Sarawak berjaya meraih tiga pingat emas, tiga perak dan lima gangsa... Manakala Sopma ke-18 di Melaka, Sarawak hanya memperolehi satu pingat emas atau perak dan dua gangsa. Bercakap kepada RTM di Kuching, beliau berkata prestasi ini boleh dibanggakan walaupun tempoh latihan agak singkat. Bagaimanapun, beliau berharap Sopma kali ini menjadi permulaan kepada atlet-atlet Sarawak untuk maju ke peringkat antarabangsa. Dua pingat emas Sarawak diperolehi melalui Maria Melissa Muhammad Mohtia dalam acara padang iaitu merejam lembing wanita dan lontar peluru wanita. Maria Melisa turut memecahkan rekod sukan berkenaan bagi acara merejam lembing wanita dengan rejaman sejauh 24.61 meter, memecah rekod ciptaannya sendiri sebelumnya iaitu sejauh 23.10 meter. Pingat emas ketiga pula diperolehi dalam acara lompat jauh wanita melalui keri kepani. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Suhaimi di Angkasa Puri.